Pemain naturalisasi ketiga negara, Guilherme de Paula, jelas tidak terkesan dengan kritikan yang dilemparkan terhadapnya. Sebaik saja namanya tersenarai bagi mengikuti sesi latihan pusat skuad kebangsaan Harimau Malaya. Pemilihan de Paula menyertai 28 orang rakan yang lain untuk menjalani latihan di Johor Bahru bermula 3 hari lepas telah mendapat kritikan peminat bola sepak tempatan. Ekoran aksi yang kurang menarik ditampilkan olehnya sebelum ini. Walau bagaimanapun, pemain yang kini menjejah usia 35 tahun pada November nanti pantas membuktikan mengapa beliau layak menjadi pilihan pengendalian skuad Harimau Malaya. Ia berikutan dua jaringan yang dihasilkan ketika berdepan dengan gergasi bola sepak tanah air Johor Darul Takzim JDT di Stadium Perak Ipoh tempo hari. Sehubungan dengan itu, De Paula tetap optimis dengan keupayaannya dan tidak melihat kritikan terhadap dirinya, terutamanya melibatkan persembahan dan usianya menjadi penghalang buat beliau untuk memberikan sumbangan yang berkesan. Sekian dahulu info daripada saya, sumber ini dikutip daripada Woket FC.